Aksi Liga Super 2023 bersambung dengan menyaksikan pasukan Selangor FC berjaya mengukuhkan kedudukan kedua liga dengan menundukkan Perak FC di Stadium Majlis Perbandaran Petaling Jaya. Anak-anak buah Tan Cheng Ho bermula garang apabila berjaya membuka tirai jaringan seawal minit ketiga permainan menerusi Syarul Nazim yang menanduk masuk bola hasil sepakan penjuru Yohendri Orozco. Tersentak dengan jaringan awal itu, Perak cuba mengatur gerak dan percubaan terbaik hadir menerusi sepakan percuma Luciano Guaychocia, namun ditepis keluar penjaga gol, Sam Somerville. Selangor terus mengasak dan kini giliran Mukhairi Ajmal untuk menggandakan jaringan selepas menerima hantaran daripada Iron Del Valley di dalam kotak penalti pada minit ke-33. Separuh masa pertama berakhir dengan Selangor mendahului Perak 2-0. Babak kedua bermula, Selangor dilihat terus merencana serangan-serangan menarik terutamanya menerusi gandingan Faisal Halim dan Yohendri Orozco. Hasilnya, rembatan deras Yohendri Orozco berjaya menewaskan penjaga gawang Perak FC, Shahiswaran Tevakumar, pada minit ke-72 permainan. 7 minit kemudian, Iron Del Valley pula menambah luka Perak FC menerusi rembatan yang terus menerjah gawang gol Perak FC. Tamat permainan, Selangor FC 4-0 Perak FC. Dengan kemenangan ini, Selangor FC telah mengutip 55 mata dari 24 perlawanan dan mengukuhkan kedudukan kedua Liga Super sekaligus berpeluang cerah untuk melayakkan diri ke Piala AFC musim hadapan.